saya tentang cara-cara untuk untuk menangani masalah kesesakan jalanan. Ya. Pertama, kaedah yang pertama, kita boleh menggunakan kaedah kabul. Contohnya, kalau kita nak pergi dengar konsert, nak pergi shopping mall, kita boleh cari kawan-kawan kita yang nak pergi tempat yang sama untuk bersama-sama pergi. Kalau tidak ada kawan-kawan yang nak pergi ke tempat yang sama, sekarang kita berhidup di zaman teknologi yang maju. Dalam smartphone kita saja, kita boleh pakai Grab, kita boleh pakai MyTaxi, Maika, Uber, semua ini kita boleh mengurangkan bilangan kereta yang ada di jalan raya pada masa sesuatu masa. Contoh yang kedua, selain daripada carpool, kita boleh juga menggunakan... Bukan contoh kedua, langkah kedua. Langkah yang kedua, selain daripada menggunakan carpool, berkongsi kereta, kita boleh juga menggunakan public transport. Boleh menggunakan pengangkutan awam. Pengangkutan awam. Contohnya, kalau nak balik kampung, nak pergi tempat untuk melancong, kita boleh pergi dengan menggunakan bas, menggunakan KTM, train. Daripada kita pandu kereta sendiri, kita boleh mengurangkan. Kita boleh mengurangkan bilangan kereta pada jalan raya. Okay. Pada musim-musim yang peak season. Langkah yang ketiga, Langkah ketiga, kita juga boleh menggunakan kaedah untuk keluar pada masa yang off-peak. Contohnya, kalau kita nak pergi kerja, kita boleh keluar awal satu jam ke, ataupun masa nak balik dari kerja, kita balik satu jam, satu setengah jam lebih lewat. Ini juga akan mengurangkan kesesakan jalan raya pada sesuatu masa. Ya. Maka saya percaya kalau kita gunakan tiga-tiga contoh yang saya beri ini, kita boleh mengurangkan kesesakan di jalan raya. Maka gunakannya. Gunakanlah tiga langkah ini. Okey. Sekian, terima kasih. Okey, bagus.